Hello lovely brother sister, ada ni budak mendengkur. Dia kata parents dia, anak saya ni ribut sangat every night. Macam tu. Nyata you see the yellow arrow, ada dia punya tonsil so big. Ini dia close dia punya airway, tak boleh napas. Oksigen tak boleh masuk. Macam mana dia nak wake up segar in the morning, nak pelajaran juga bagus. Nah, ini tutup. Kita mesti bantu ni budak-budak brilliant ini. Thank you.